Physiotherapy Awesome! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adam Arif Ahmad Zahari daripada kelas 501 daripada sekolah SMK Tunku Besar Burhanuddin. Oh, ini program yang kali ketiga dengan Cikgu Ajuan. Kelas dengan Cikgu Ajuan ni dia tak membosankan. Itu buku-buku yang diberikan mudah faham dan seronok. Paling best tentang daripada kelas ni dapat berinteraksi dengan Cikgu Ajuan. Dia macam spotting. So dia lucu lah, orang pandai buat lawak semua kan. Belum join kelas ni, saya rasa macam fizik ni macam pening sikit lah. Macam mana nak buat ni, macam nak buat tu. Lepas tu lepas join kelas Cikgu Ajuan ni, macam best sangat. Dia macam faham, lepas tu macam seronok, rasa macam nak belajar lagi tentang fizik. Tiga perkataan, fizik is fun. Harapan saya dan kawan-kawan saya dapat target A dalam fizik, insyaAllah. Dan rakan-rakan saya semua lulus dalam peperiksaan SPM. Bye. Binti Sapian, saya dari sekolah SMK Tunku Besar Burhanuddin. Unik dia daripada segi nota yang Cikgu Ajuan beri ni, sebab kalau sebelum ni saya memang kurang meminati fizik ni, tapi lepas ada dengan Cikgu Ajuan, ada kelas-kelas lagi dan nota-nota yang diberi, saya lebih minat sebab nota dia agak menarik. Sebab one-one ni dapatlah saya suka. Sangat berbaloi dengan apa yang kami bayar dan apa yang Cikgu Ajuan beri. Kelas dia sangat seronok, cikgu pun ceria, jadi menambahkan semangat kami lagi untuk belajar. Sebelum join ni, fizik ni dekat saya macam tak seseronok yang selepas saya join, sebab sebelum ni macam rasa macam biasa, agak susah. Lepas Cikgu Ajuan ajar cara-cara dia dengan dia punya teknik-teknik, dia jadikan lagi saya semangat dan lagi mudahlah fizik ni. Pada semua, kalau siapa yang menonton ke follow Cikgu Ajuan, memang saya syorkan korang ikut dia sebab menjadikan fizik ni lebih mudah dan dapat menarik minat korang untuk belajar. Bye!